Hai, hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ni kita akan bercakap pasal filem Rush Hour 2. Okey, sebelum ni aku dah bercakap pasal filem Rush Hour. Dan kali ni kita akan bercakap pasal sequel dia pula lah. Filem ni aku tonton dekat HBO Go. Okey. Dan ini merupakan antara franchise yang favorite aku lah. Okey, dan agak lama dah aku tak layan filem Rush Hour 2 ni. Okey, so aku tonton sekali lagi dan just nak bagi pendapat aku selepas beberapa lama lah filem ni ada dekat pawagam. Dan kita tahu filem ni antara filem dalam franchise yang sangat legend. Kita intro dulu lah. Okay, Rush Hour 2 bagi siapa yang belum tahu, okay, merupakan antara sequel kepada Rush Hour yang first kali menggandingkan Jackie Chan dan juga Chris Tucker. Ini antara gandingan yang sangat-sangat popular lah jika hampir sebut pasal gandingan Hollywood untuk Jackie Chan. Sebab kita tahu Jackie Chan ni pelakon yang ketika itu sekitar awal 2020 macam tu, dia memang ligat lah berlakon dalam filem-filem Hollywood. Okay, kisah kali ni berkisar pasal si Chris Tucker punya watak, okay, datang ke China. Okay, sebab kalau kita tengok dekat ending filem Rush Hour tu pun, si Jackie Chan ni ajak Chris Tucker ni pergi ke China, okay, untuk bercuti. Okay, so what happened there is terjadinya satu pengeboman, okay, yang telah membunuh dua orang perisik daripada US, silap. Okay, so percutian Jackie Chan dengan Chris Tucker ni bertukar menjadi sebuah penyiasatan lah. Dan paling penting sekali, filem ni lebih banyak bercerita pasal background watak Jackie Chan. Kalau kita tengok dalam filem pertama, lebih kepada Chris Tucker berlakon dekat Amerika and so on. So dalam filem ni dia terbalik lah, okay, kisah lebih kepada background watak Jackie Chan tu, watak Lee tu. Dan selebihnya adalah sebuah filem yang kita boleh katakan komedi yang macam kita tengok dalam filem-filem Rush Hour sebelum ni. Bagi aku filem ni kalau nak compare lah dengan dia punya pemula, okay, dia punya filem first dia, aku rasa filem first dia is better. Aku adalah orang yang lebih suka tengok filem yang minimalist, okay, yang lebih orang kata simple dan straightforward. Macam kita tengok Rush Hour first, filem dia lebih straightforward. Just cerita pasal nak selamatkan anak seorang usahawan Cina ni yang sangat kaya. Dia bukan duta Cina ni yang sangat kaya. That's it, the story is very simple. Dan kita tahu jahat dia macam mana, dia. Tapi untuk Rush Hour 2 ni, dia upgrade sikit lah. Sebab kita faham lah, sebab sequel mesti the first simple takkan yang kedua nak simple juga kan. Jadi dia upgrade sikit dengan berikan lebih banyak elemen-elemen twist, elemen-elemen yang reveal connection between character. Dan juga a few character baru yang aku rasa menjadikan watak filem-filem kali ni lebih banyak daripada filem pertama. So basically aku rasa Rush Hour 2 adalah filem yang cuba improve, cuba upgrade. Tapi honestly, personally bagi aku, aku suka yang asal. Rush Hour pada aku sepatutnya menjadi sebuah filem yang simple, sebab kita nak tengok filem yang ada komedi. Okay, yes, Rush Hour 2 ada, Rush Hour 1 ada, perceritaan yang simple dan juga orang kata apa, senang untuk difahami. Okay, Rush Hour 2 tak ada, Rush Hour 1 ada. Dan aku rasa filem ni ada sesuatu yang mungkin nak kata lebih hebat, iaitu the culture itself. Sebab kita jarang tengok lah filem yang memaparkan budaya Cina dalam filem Hollywood. So the balance is there. Bila walaupun kelemahan dari segi plot dia, aku rasa plot dia agak upgraded dan buatkan aku kurang suka sikit lah, especially on the third act. Okay, tapi aku rasa filem ni ada sesuatu yang bagus, iaitu the balance of culture. Dalam filem pertama kita didedahkan dengan culture-culture daripada Amerika and so on. So memang filem tu of course lah, sebab filem tu datang daripada Hollywood kan. Dalam filem kali kedua ni pula dia twist, di mana
orang Hollywood diperkenalkan dengan budaya-budaya dan juga culture-culture China yang aku rasa agak bagus sebab jarang Hollywood ketika itu memaparkan budaya-budaya China. Dan disebabkan oleh Jackie Chan itu sendiri ialah orang China, orang Asia, so kita dedahkanlah, nampaklah bahawa diorang at least try untuk show off culture Amerika ni, sorry, culture Asia ni kepada penduduk-penduduk mereka. Dan aku rasa benda ni sangat-sangat bagus lah. Dan filem ni walaupun aku rasa kurang sikit lah hebat daripada filem pertama, aku rasa still boleh layan. Bukannya aku nak kata plot dia complicated sangat pun, still okay. Cuma aku selesa dengan filem first. Kalau nak bandingkan dua filem ni, aku lebih suka filem yang pertama sebab filem tu lebih chemistry dia sangat-sangat bagus lagi lah, dan juga penceritaan yang sangat-sangat simple. Okay, so honestly aku bagi filem ni 3 bintang, boleh layan, enjoyful. Dan aku akan teruskan dengan filem Rush Hour 3. Aku tak tahu lagi dekat mana akan ada filem Rush Hour 3 ni sebab sekarang ni HBO Go hanya ada Rush Hour 1 dan Rush Hour 2. Tak apa, nanti once aku dah berjumpa dengan filem Rush Hour 3 punya dekat mana-mana laman persiriman, aku akan tonton. Okay, kita jumpa lagi. Assalamualaikum.